Baik. Berikutnya, melebihkan giat beribadat pada 10 hari dan malam yang terakhir dengan harapan agar tidak terlepas Lailatul Qadar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam bersabda dalam hadisnya yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, "Taharrau Lailatul Qadri fil ashril awakhir min Ramadan." Maksudnya, carilah malam Lailatul Qadar pada 10 malam yang terakhir dalam bulan Ramadan. Baik, ada riwayat lain mengatakan yang ganjil-ganjil. Yang ganjil-ganjil ya, ganjil-ganjil. Kita malam genap, Mekah malam ganjil, Mekah malam ganjil, kita malam genap. Jadi macam mana? Kan kita dah baca firman Allah Ta'ala, sesungguhnya bilangan bulan di sisi Allah sejak Allah Ta'ala ciptakan langit dan bumi, bagaimana termaktub dalam kitab Allah, ada ialah 12 bulan, ada padanya 4 bulan haram. Di sisi Allah, yang nama Lailatul Qadar ke malam hari raya ke malam puasa ke malam Jumaat ke, yang di sisi Allah. Waktu saja berbeza. Waktu fadilat hari Jumaat, kita dah lepas asar, Mekah belum Jumaat lagi. Mekah belum Jumaat lagi. Waktu itu yang macam mana? Yang di sisi Allah, maka bukan urusan kau. Jadi kita jaga malam ganjil kita, orang Mekah jaga malam ganjil dia. Sudah. Habis kalau sisi macam mana? Sama-sama dapat malam Lailatul Qadar. Dah. Awak jaga yang di sisi Allah tu, bijaksana Allah Ta'ala berikan, ya. Macam mana? Pandai Allah Ta'ala ejaskan, bukan urusan kau. Bukan urusan kau. Baik, ya. Lailatul Qadar, cari malam yang ganjil-ganjilnya. Lailatul Qadar ni apa 10 malam yang akhir ya. Kalau 10 malam yang akhir tu, khususnya malam-malam ganjil, walaupun tak Lailatul Qadar, istimewa sangat pahalanya. Hatta malam-malam yang 1 sampai 20 tu pun istimewa juga pahalanya. 10 malam terakhir lebih istimewa. Yang ganjil lebih istimewa, yang Lailatul Qadar terpaling istimewa. Ya. Baik. Nabi suruh cari malam Lailatul Qadar. Maka ulama cari. Kerana Nabi suruh cari, maknanya benda tu susah nak jumpa. Tapi maknanya boleh jumpa. Maka Imam Abu Hanifah, Imam Hanafi mengatakan Lailatul Qadar malam 27. Mereka fix. Imam Abu Hanifah ikut kiraan dia, perkataan Lailatul Qadar pada inna anzalna fi Lailatul Qadar 27. Jadi bilang malam Lailatul Qadar adalah pada malam 27. Memang malam 27 kalau Lailatul Qadar sangat besar. Kalau malam 27 tak Lailatul Qadar pun besar juga, apatah lagi kalau Lailatul Qadar. Malam 27 kata Imam Abu Hanifah. Imam Syafi'i mengatakan kemungkinan malam 21 ataupun malam 23. Itu mendapat peribadi dia. 21 ataupun malam 23. Kalau Imam Ghazali ada formula. Kalau Ramadan hari awal Ramadan hari sekian, maka Lailatul Qadar pada malam sekian. Tahun ini insya-Allah awal Ramadan hari Selasa. Kalau ikut Imam Ghazali punya formula, hari apa Lailatul Qadar ni, malam berapa? Tak dengar. Awal Ramadan insya-Allah hari Selasa. Lailatul Qadar malam apa kata Imam Ghazali? Boleh tengoklah jadualnya. Dia ada jadualnya ya. Baik. Tapi ada ulama pula mengatakan boleh jadi malam-malam genap pun boleh jadi. Ada pula mengatakan boleh jadi luar pada 20 malam itu. Pada malam 10 yang akhir tu. Boleh jadi malam pertama, boleh malam kedua. Jadi kita nak pegang yang mana? Habib Abdul Al-Jufri, guru saya pesan, jangan lupa pegang yang Imam tulis ya, pegang yang Imam Hanafi punya cakap, malam 27 betul-betul jaga. Di samping itu jangan lepaskan yang Imam Syafi'i cakap. Malam 21 dan malam 23 jaga betul-betul. Dan pegang yang Imam Ghazali punya cakap, taruhlah malam 25 ke malam 29 pun jaga. Dan pegang dah malam jaga ganjil-ganjil, yang genapnya pun jaga. Dah jaga, jangan lupa meraihkan pendapat ulama yang kata malam pertama pun mungkin. Jadi jaga dah malam ganjil yang Imam Hanafi, Imam Syafi'i, Imam Ghazali, jaga semua malam ganjil plus malam genapnya pun jaga. Dan raihkan cakap yang mengatakan malam awal pun mungkin. Jadi jaga 30 malam. Tulislah jaga 30 malam. Di situ ya. Jaga 30 malam. Yang beribadat pada 30 malam confirm dapat Lailatul Qadar. Confirm. Siapa yang puasa imanan wahtisaban dan tiap malam qiyam imanan wahtisaban, confirm dapat Lailatul Qadar. Siti Aisyah bertanya, nak ibadat berapa banyak ya Rasulullah? Kadar merah susu. Siapa biasa perah susu? Tak lama, dalam 5 minit ke 10 minit aja pun dah dapat. Jadi siapa tarawih confirm dapat insya-Allah.
Tetapi kalau kita menyedari malam itu Lailatul Qadar, lebih lagi istimewa. Karena lebih lagi penghayatan kita. Syekh Hasan Al-Banjari, Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari, bapaknya Syekh Abdullah Al-Banjari, ulama besar negeri Banjar. Dia menyedari malam itu malam Lailatul Qadar. Maka dia berdoa kepada Allah Ta'ala, Ya Allah, berikanlah aku zuriat 7 keturunan alim besar. Betul, tak lama isterinya ngandung dapat anak Syekh Hasan Al-Banjari, penulis kitab Sabilal Muhtadin. Syekh Hasan Al-Banjari 30 tahun belajar di Mekah, 30 tahun belajar di Banjar. Umurnya 30 tahun berangkat pergi ke Mekah, belajar lagi 30 tahun. Zaman sekali belajar berapa tahun? 60 tahun. Balik ke Banjar umurnya 60 tahun baru keluar sekolah. Nak dakwah apa? Allah Ta'ala qadakkan umurnya lagi 60 tahun. Mati pada umur 120 tahun. Itu anak Lailatul Qadar. Dan turunannya lapis-lapis, masuk Guru Zaini semua tu turunannya sampai Haji Buah tu pun turunannya, sampai penghabisan sekarang yang cuma tujuh Ustaz Fatur Rahman, alim besar di Hadramaut, murid kanan top student di Darul Mustafa. Kalau Habib Umar tak ada yang jadi imam ganti, kan orang lain, dia ganti, orang Jawi kita. Pasal yainya nampak Lailatul Qadar, doa 7 keturunan. Kalau nak sambung lagi, salah satu zuriatnya kena cari Lailatul Qadar, dapat doa lagi, sambung lagi 7 keturunan. Begitu ya. Begitu, dapat malam Lailatul Qadar, besar sekali fadilatnya. Cari malam Lailatul Qadar. Tanda-tandanya Lailatul Qadar tu tanda-tandanya ada. Di antaranya malam itu tidak panas, tidak sejuk, tidak hujan, tidak ribut. Kalau musim panas sekali, sumuk malamnya, Allah, pada malam Lailatul Qadar kok nyaman, adem, tak sampai berdidilan, tapi selesa dan sejuknya. Dan kalau musim hujan, malam itu kok mana awannya berarak, kok cantik malamnya. Tidak hujan, tidak panas. Dengan orang kita hujan, wah hujan lebat, Lailatul Qadar, Lailatul Qadar. Itu kita bukan bilang itu bukan Lailatul Qadar, itu bukan tanda Lailatul Qadar. Baik. Malamnya tenang. Tak ada hingar-bingar, tak ada haiwan bergaduh, tak ada apa. Kita keluar dengan kucing gadung, itu bukan tanda Lailatul Qadar. Haiwan ada apa semua tenang pada malam Lailatul Qadar. Kalau orang saleh boleh nampak, pepohonan semua tunduk menghadap kiblat. Setengah orang boleh nampak pada malam Lailatul Qadar, nampak tiang berzikir, kipas berzikir. Dia pandu kereta, steeringnya sedang berzikir. Dia nampak kereta depan, nampak kereta tu depan, lori depan, lorinya orang yang mandu tak zikir, lorinya sedang berzikir. Tayarnya sedang berzikir, dia nampak. Lokok semua zikir, lokok semua zikir. Hatta kalau dia pergi bazar orang Ramadan, lelong-lelong bunga-bunga 30 ringgit. Dia punya suara di tepuan dengar lain bunyinya. Kalau Lailatul Qadar semuanya jadi lain, makhluk Allah Ta'ala semua jadi lain. Kalau orang boleh kesan, dia boleh kesan. Sebab Nabi bilang boleh cari malam Lailatul Qadar. Kalau rasa lain macam, malam tu dah lekas balik. Tetapi malam Lailatul Qadar ini Allah punya kuasa, ada 2-3 malam yang ganjil-ganjil yang serupa sama serupanya. Malam 21, Lailatul Qadar lah. Malam 23 pun sama. Nanti malam 25 pun sama. Ada 2-3 yang sama. Pasti tak pastinya besok paginya hujan. Besok tengah hari ataupun petang hujan lebat di Hadramaut. Kalau malam Lailatul Qadar, malam tadinya besok kan Hadramaut kan panas, hujan. Walau sikit biasanya lebat. Kalau malam tadi Lailatul Qadar hujan, begitu ya. Rasulullah pernah nak kasih tahu sahabat-sahabat bila Lailatul Qadar. Sekali Rasulullah tengah masuk sekejap, keluar nak beritahu sahabat dah standby tunggu. Sekali keluar ada orang tengah bertengkar dekat luar. Nabi keluar pergi settlekan, masuk dah terus Nabi tak bilang, sampai hari ini tak bilang Lailatul Qadar. Itu rahsia Allah Ta'ala. Ya. Cari malam Lailatul Qadar, nanti boleh dapat. Kalau jumpa Lailatul Qadar, anda bernampak Lailatul Qadar, anda mimpi Rasulullah sekalipun mengatakan malam Lailatul Qadar umpamanya, kan betul mimpinya. Tata caranya, prosedurnya apa, SOP-nya apa? Sekarang senang cakap pakai SOP aja. Standard of procedure, standard of practice. SOP-nya apa? Jangan bilang orang. Lokit, bukan lokit. Nabi suruh cari, maknanya benda tu rahsia. Suruh rahsia, jangan bilang orang. Saudara, Lailatul Qadar tu, Lailatul Qadar.
Orang pula percaya dengan kita. Wah, dia ni kalau cakap mesti betul. Dia pun bangun ibadat nangis-nangis, muka-muka mata. Sekali dia punya lusa. Oh, pasal kau salah pandang dia punya tanda-tandanya kan nampak macam sama. Jangan. Jadi kalau, dan bukan tanda Lailatul Qadar orang kan bilang-bilang, Lailatul Qadar. Ada nanti dekat bulan puasa nanti orang dalam tarikat dengan tertentu, according to my syekh, the glorious night of Lailatul Qadar would be sekian-sekian. Sorry lah. Kalau yang betul-betul syekh tak akan bilang. Dan kalau betul Lailatul Qadar tak akan dibilang orang juga. Ini rahsia Allah. Allah tak akan bilang kepada orang yang bocor. Kalau dia bocor maknanya dia bukan penjaga rahsia Allah. Maknanya kalau dia bukan penjaga rahsia Allah, maknanya itu bukan rahsia Allah. Jadi paling banyak kalau kita dapat tahu tu Lailatul Qadar, hanya kejutkan anak isteri kita, kawan-kawan kita bilang apa? Bangun, ibadat banyak pada malam ini. Dan kita kena salah, kalau kita pula ni orang awam, salah satu tanda Lailatul Qadar, tengok kalau kita ada orang-orang saleh di sisi kita, tengok dia, kok malam ni kok pesennya lain. Malam ni kok fulan hatinya lain. Kita tumpang apa yang dia punya perasaan. Kau tengok malam ni kok dia kok hibahnya lain. Tahulah kau. Untuk kita orang-orang awam ada satu ekstra. Kalau tengok ada orang-orang saleh tu lain dia punya gaya, ketahuilah itu malam istimewa. Lusa pun lain lagi. Ya, sebab mereka pada malam-malam ganjil mereka begitu ya. Itulah Lailatul Qadar kena cari. Lailatul Qadar ini kerana zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, zaman Bani Israel ada seorang nabi namanya Nabi Syam'un. Isteri namanya Dalila. Orang putih bilang Samson and Delilah. Orangnya gagah. Dia kalau ibadatnya semua tu package-nya 1000 bulan. Kalau pergi dakwah 1000 bulan. Kalau perang sabilillah 1000 bulan. Orang zaman dulu kan panjang umurnya. Dah sahabat-sahabat ini sudah marry apa? Iri ya, iri hati, jealous ya. Sahabat-sahabat sudah marry, kalaulah kita boleh dapat macam manalah ya. Allah Ta'ala tu maha pemurah. Umat Muhammad memang special. Allah Ta'ala beri makan tiap tahun boleh dapat 1000 bulan. Hanya ibadat. Apa nak ibadat pada malam itu? Banyak akan baca asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Tak lama kita akan kumandang bacaan itu balik semula. Ya, Allah, tuan-tuan kalau nak nangis, nangislah malam Ramadan nanti. Kalau nangis malam Ramadan, kalau ada yang masih ada mak, ada bapak, peluk maknya, peluk bapaknya. Pak, syukur Pak jumpa bulan Ramadan. Syukur Mak dapat jumpa Ramadan. Raya nangis lainlah. Ini bulan puasa, syukur syahdunya dapat bulan Ramadan. Alhamdulillah diparingi panjang umur, ketemu Ramadan. Allah, nangislah kita. Malam-malam puasa tu tengok anak-anak kita, peluk, cium anak kita satu-satu. Syukur anak aku dapat masuk bulan Ramadan. Syukur anak aku dapat rahmat Allah. Ya Allah, rahmati anak aku bulan Ramadan. Jadi orang tua rajinkan doa anak kita dalam bulan Ramadan untuk anak-anak kita semua ya. Minta berkat, doakan mak bapak kita semua juga. Istimewa bulan Ramadan. InsyaAllah pada malam ini di Yongping akan kita sambung tentang makruh puasa dan kelebihan bulan Ramadan, insya-Allah ya. Akan kita sambung. Jadi ini saya bikin series. Boleh tengoklah internetnya tu macam mana nanti ada seriesnya ya. Boleh ikuti. Sebab sekarang ni kita nak bikin kuliah-kuliah tak sempat. Kan kita PKP, lama tak ada kuliah-kuliah. Jadi sekarang tiba-tiba buka dah tinggal lagi sebulan nak puasa kan. Lagi sebulan nak puasa. Sebab itu kita rebut apa yang kita rebut. Ini baru ujung-ujung ni baru sempat atur apa yang dapat diaturkanlah. Sekian saja tuan-tuan sekalian. Semoga Allah merahmati kita, ampunkan dosa kita, berikan kita aman damai dalam bulan puasa dengan ketenangan, dengan rahmat Allah Ta'ala, dan dapat takwa kepada Allah, laksanakan ibadat yang banyak, diparingi waras insya-Allah. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.